Pas juga sih. Hai Liverpool, sini kita video mới có một lần nữa tập hai. Rất là người về đến thắng mình tiếp. Sau Liverpool, mình sẽ xin video hôm nay đến trời sẽ bắt này làm thật đấy. Hai được mình đang đâu chừng này nha. Rồi đang là mình đã sẵn được hoàn thành mất. Sau mình đang video hôm nay sẽ có đến đi đồng bộ. Aro dia nama nama kau misalkan dia rancang di dalam. Abi bumi yang na, tau dia nama jo. Bumi ni hari tu juga ya aku sini dengan. Ya, abi pen, aro abi dengan, aro nono suku dengan. Kalau pen dan dia kan nunggu teh di dalam, tau dia nama jo. আমার লাইট লাগে নে জোরা জোরা লাগে হমনান দম আর সুমলে নাই আতি সুমলে নাই Ayo, I love you buat cek mana. Win line tu nak buat eh? Kau ni nampak sedih malah. Ini apa sih?
Guwahati sari ali ya dong kalau nggak nih. Mobil mana kalau layu nih, kamu nih, anu dia nih, kau ini. Ini rumah saya.
लाजी लाई भले जब बॉयज पर मलाई गर्लफ्रेन्ड भन्छ सो लिए हैन का के तिमी लाग्नु ना हाल्नु बा लासिन नै कति साडी आले भेरेगा सिने यार पिङ्गा चार Aru akan bo, gua ti sari aliori bayi muna mai daki manjok. Nai lagi apa? Dek satu berapa beli mundi sih? Sini udah mana kan jemput bunyi tu udah mundur. Nai lagi apa? Dengar tu nai rent rent kan lah sani bo. Wah, ayam pasal kan dua. Sani bo, rent rent. Lagi apa? Si orang tangan yang ni apa? Kacau pun, semua tu dah, lazim macam ni. Rang ni boleh melang ni tu inga. Nai lagu per melang jaga sini tu niok. Nai niok bukulan lagi tu niok. Per buting kalau masih ni. Nai. Nai malah jalan ni. Cut. Kau ni malai buat tinggal orang sini. Bayi ni jani dah nipis ya. Ya nono sungguh bayi ya. Nanggu, bayi se, orang yang habna menar, na. Nih yang gumi ya, cik la bayi. Nih yang gumi ya, nanti tiket rasa. Tiket rasa nangga. Tahu cara rogi no. Per mela jaga sini dong. Nih bilun. Ahi go, itu allah kamu dah jago. Nih lagu per angku bilun lah, ni berat nazar mana bilun na. Ya, pengrang bilun. Mana mulu bikin? Kamu tapi nak menegak bilun lah naya. Dan doba nak menegak ane. Seno ni bilun tu nak menegak ya. Aci kudu pemain leh. Bilun lebih hard shape tu. Nanti sama mana kita sini ni. Bilun. Orang tadi tadi siapa dia semua. Cao man super dongo. Oh, ni malay man super boating kalau enggak sini. Sembuh kasihkan produk sekarang ni.